Terima kasih Datuk Speaker untuk mengizinkan saya untuk mengambil bahagian dalam pembahasan ini. Sebelum saya mulakan pembahasan saya, saya nak memperbetulkan bintulu sedikitlah. Saya rasa ini arahan daripada KSN. Kenapa tak salah pembangkang juga? KSN ini dari dilantik oleh pembangkang ke atau you nak atau bintulu nak cadangkan bahawa KSN ini adalah penyokong pembangkang? Kalau itu saya rasa bolehlah pembangkang ini take the responsibility lah. Okay. Okay. Saya berapa isu yang saya nak sentuh dalam pembahasan saya. Saya rasa pada bulan yang lalu Mahkamah Rayuan telah membebaskan seorang yang bernama Buya Jarong yang berumur 60 tahun yang mengaku merokok seorang remaja perempuan yang baru berusia 14 tahun. Empat tahun lalu, tetapi akhirnya Mahkamah Rayuan membebaskan beliau walaupun remaja itu melahirkan seorang anak yang DNA sepadan dengan Buya iaitu lelaki tersebut. Di sini saya ingin merakamkan kekesahan tidak terhingga berhubung isu ini. Pada hari Ahad yang lalu, NGO-NGO dan jugalah banyak ahli parlimen pun ada mengambil bahagian, termasuklah saya, Seputih, Bakri, kami mengambil bahagian dalam satu perhimpunan Hentikan Rogok. Dan permintaan kita adalah kita meluaskan definisi rogok di bawah Seksyen 375 Kanun Kesesakan supaya seksyen ini dikaji semula untuk memberi perlindungan lebih menyeluruh kepada remaja perempuan yang menjadi mangsa rogol. Saya rasa kes yang berlaku di Sibu ini bukan satu kes yang tunggal, tetapi dahulu pun ada banyak kes keganasan seksual terhadap budak-budak kita, termasuklah mangsa-mangsa berikut seperti Ang Mei Hong and Audrey Melissa George Nurin Jazlin. Dan banyak kes ini sampai hari ini yang masih belum selesai lagi. Dan kalau kita merujuk kepada statistik yang dibekalkan oleh KDN kepada parlimen pada di antara tahun 2000 sampai 2009, kes keganasan seksual yang terlibat budak adalah kurang daripada 5%. Tetapi bagi tahun 2012 dan juga tahun 2013, kes yang melibatkan budak-budak ini yang terlibat mangsa yang belum mencapai umur 18 tahun ini adalah sebanyak 65%. Jadi ini menunjukkan bahawa keganasan seksual terhadap budak-budak kita ataupun remaja-remaja kita telah menjadi satu isu yang semakin merisaukan. Jadi saya harap bahawa Kementerian KDN ke Kementerian Wanita, Pembangunan Wanita dan jugalah Jabatan Perdana Menteri bolehlah mengkaji semula tentanglah cara-cara kita untuklah menghentikan kes rogol terhadap Kelana. Ya, yang berhormat. Terima kasih Tuan Speaker dan terima kasih. Saya ingin bertanya sikit pada kes Tibu ya. Yang mana kita lihat hakim apabila didesak kenapa membuat keputusan demikian, hakim telah memberi satu penjelasan yang mengatakan bahawa you don't underestimate the intelligence of a 14-year-old girl. So because of that dia kena jatuhkan hukuman apa memberikan satu verdik bahawa si penjenayah itu tidak bersalah. Apa pandangan? Ya, terima kasih yang berhormat. Dalam pandangan saya, kita ada undang-undang yang menyatakan bahawa remaja perempuan yang belum mencapai umur 16 tahun tak ada kapasiti untuk memberi persetujuan. Jadi saya dalam kes ini, mangsa ini memanglah barulah berumur 14 tahun. Jadi dalam ini menunjukkan bahawa dalam undang-undang kita, kita ada satu loophole yang membenarkan bahawa orang dewasa sepertilah OKT di dalam kes ini untuklah menyalahgunakan undang-undang dan menjadikan remaja ini sekarang telah menjadi seorang mangsa. Jadi saya rasa ini menunjukkan bahawa sudah lama NGO dan juga ahli pembangkang wanita membangkitkan isu ini di dalam parlimen. Saya rasa ini bukan sahaja seruan daripada ahli parlimen wanita daripada pembangkang tetapi juga ahli parlimen wanita daripada Barisan Nasional. Jadi saya harap kali ini kerajaan kita memanglah akan mengambil berat tentang isu ini dan buat kajian secepat mungkin.
Selain daripada itu, isu kedua yang saya nak sentuh pada hari ini, Datuk Speaker, adalah tentang isu yang dibangkit oleh Yang Berhormat Alostar pagi tadi. Walaupun usul dia telah ditolak, tetapi saya rasa isu yang dibangkit oleh beliau memang adalah satu isu yang cukup serius. Sekiranya laporan Special Branch itu berkenaan rasuah berleluasa di sebandar ini tidak ditangani dengan serta-merta, ia akan mengakibatkan penguat kuasa wenang-wenang di sebandar negara untuk gagal berfungsi dengan keselamatan negara akan diancam. Jadi soalan saya di sini adalah, sedang daripada KDN, apa tindakan yang akan diambil oleh pihak SPRM? Kerana ini adalah isu rasuah, jadi SPRM juga perlulah ambil tindakan terhadap pegawai-pegawai yang terlibat dalam kes-kes rasuah ini di sepadan negara kita. Datuk Speaker, menurutlah jawapan daripada Menteri dalam Perdana Menteri, Senator Datuk Polo, MAC SPRM ini pada tahun 2011, peruntukan yang mereka terima adalah sebanyak 202.8 juta ringgit, dan peruntukan untuk SPRM telah meningkat sebanyak 40%, dan pada tahun ini peruntukan mereka adalah sebanyak 287.3 juta ringgit. Bukan itu sahaja, kaki tangan untuk SPRM kita juga meningkat setiap tahun. Pada tahun 2011, kaki tangan mereka hanyalah sebanyak 2,264 orang. Tetapi pada tahun ini, setakat bulan Februari, kaki tangan mereka sudah meningkat sebanyak 12%, iaitu 2,549 orang. Tetapi yang pelik adalah, walaupun peruntukan yang kita beri kepada SPRM meningkat, walaupun kaki tangan SPRM ini juga terus meningkat, tetapi kes yang disabitkan selepas perbicaraan penuh di mahkamah tidak meningkat, tetapi sebaliknya kes, bilangan kes ini menurun. Pada tahun 2012, kes yang disabitkan di mahkamah adalah sebanyak 339 kes. Pada tahun 2013, ia menurun ke 265 kes, dan juga pada tahun 2014, kes yang disabitkan hanyalah 245 kes sahaja. Bukan itu sahaja, jumlah nilai rasuah terlibat dalam kes-kes yang disabitkan itu juga semakin menurun. Pada tahun 2012, jumlah nilai rasuah terlibat adalah sebanyak 17 juta ringgit. Tetapi untuk tahun 2013, ia hanyalah tidak melebihi 7 juta ringgit, dan untuk tahun 2014 hanyalah 10 juta ringgit. Jadi ini menunjukkan bahawa walaupun resources, kaki tangan ke peruntukan bagi SPRM semakin meningkat, tetapi nampaknya keberkesanan mereka semakin menurun kerana kes yang dibawa ke mahkamah menurun, kes yang disabitkan di mahkamah menurun, dan juga nilai jumlah nilai rasuah yang terlibat juga semakin menurun. Pada saya rasa SPRM kita selalu cakap bahawa mereka nak mencontohi ICIC di Hong Kong. Dan sini saya nak menyentuh, memberi satu case di mana pada tahun 1977, iaitu tahun keempat ICAC Hong Kong ini ditubuhkan. Tetapi dalam satu operasi, mereka berani untuk menangkap 87 anggota polis pada masa itu. Dan ini menjadi salah satu, kita cakap, textbook case untuk ICAC di Hong Kong. Jadi saya nak tanya di sini, SPRM kita selalu cakap mereka nak mencontohi ICAC Hong Kong. Jadi saya nak tanya SPRM, berani tak SPRM ini menjugalah memulakan satu operasi terhadap pegawai-pegawai yang terlibat dalam rasuah ini di sempadan negara kita, dan juga biarlah tak perlu tangkap 87 orang pegawai. Saya rasa kalau sekurang-kurangnya dalam satu operasi mereka boleh menangkap pegawai yang terlibat dalam rasuah ini sebanyak 30 orang, 50 orang, saya rasa ini akanlah menjadi satu pencapaian yang cukup mengagumkan. Tetapi janganlah kita selalu cakap duit bawa banyak sikit, kaki tangan bawa banyak sikit, tetapi pada akhirnya kita tak nampak ini tindakan yang tegas
daripada SPLN ini. Hasrat MACC adalah mereka nak mencapai mempunyai kaki tangan sebanyak 5,000 orang. Sebenarnya saya tak bantah dengan hasrat ini, kerana kalau kita memang banding dengan ICAC Hong Kong ini, ICAC Hong Kong ini sekarang mereka mempunyai staff yang sebanyak 1,200 orang, tetapi penduduk jumlah penduduk populasi di Hong Kong hanyalah 7.2 juta ringgit. Orang bukan ringgit, 7.2 orang di Hong Kong. Tetapi di Malaysia populasi kita adalah sebanyak 29 juta. Jadi untuk SPRN kita mempunyai 5,000 kaki tangan, saya rasa itu adalah satu sasaran yang cukup munasabah. Tetapi yang paling penting adalah saya harap SPRN boleh tunjuklah kepada kami apanya punya pencapaian selepas dia ditubuh sebanyak 7 tahun. Datuk Speaker, dalam satu artikel The New York Times yang bertarik 8 hari bulan 2015 ini, dalam artikel ini dia menyatakan bahawa walaupun yang amat berhormat pekan gajinya hanya lebih kurang 100,000 USD ataupun kita cakaplah tak sampailah setengah juta ringgit di Malaysia, tetapi dalam artikel tersebut dia banyak menyentuh tentang cara hidup yang cukup mewah, perbelanjaan yang cukup mewah oleh ahli keluarganya, termasuklah isteri Perdana Menteri dan juga anak dia yang mampu memberi kondo di New York, di Amerika Syarikat yang sebanyak 33.5 juta ringgit USD dan juga 17.5 juta USD di Beverly Hills. Jadi saya pada 20 hari bulan April yang lalu, saya bersama dua orang adun di Johor, kita buat satu laporan di penjabat SPRM Johor dan saya minta SPRM untuk pergi siasat tentang artikel ini. Tuduhan di dalam artikel ini sama ada adalah berasas atau tidak berasas, kerana dalam artikel tersebut mereka ada sentuh, mereka ada nyatakan bahawa mereka mempunyai receipt dokumen yang menunjukkan bahawa cara perbelanjaan yang cukup mewah oleh isteri Perdana Menteri. Tetapi saya amat amat mengecewakan, tetapi saya tak rasa hairan, saya terima satu jawapan daripada Perdana Menteri yang bertarikh 28 Mei yang menyatakan bahawa memiliki harta mewah bukanlah merupakan satu kesalahan di bawah Akta SPRM 2009, kecuali pemilikan harta-harta ini adalah hasil dari kesalahan rasuah oleh seseorang. SPRM tidak boleh menyiasat seseorang yang dikatakan mempunyai harta mewah yang berlebihan tanpa mempunyai asas siasatan di bawah akta tersebut. Datuk Speaker, jadi di sini saya rasa kita perlulah sekali lagi mencontohi ICAC Hong Kong. Kerana kalau di Hong Kong, Section 10 Prevention of Bribery Ordinance yang Hong Kong ini, dia menyatakan seperti berikut, I quote dengan izin: any person who being or having been the chief executive or a prescribed officer maintains a standard of living above that which is commensurate with his present or past office emoluments, or is in control of pecuniary resources or property this proportionate to his present or past official emoluments, shall, unless he gives a satisfactory explanation to the court as to how he was able to maintain such a standard of living, or how such pecuniary resources or property came under his his control, be guilty of an offence. Dan juga di bawah Section 12 of the Independent Commission Against Corruption Ordinance, the Pesuruhjaya ICAC has a statutory duty to investigate possible allegation under POBO, iaitu satu undang-undang yang saya rujuk tadi. Ya, saya akan gulung. Jadi saya rasa di sini, kalau di Hong Kong mempunyailah, saya rasa
harta benda yang meleluasa, yang bukanlah gaji seorang Perdana Menteri, seorang Menteri, seorang Ahli Parlimen yang boleh mampu. ICAC di Hong Kong boleh pergi siasat, dan ini menjadi orang yang kena siasat itu tanggungjawab beliau untuk memberi penjelasan di mahkamah kenapa di Malaysia kita tak boleh buat semedemikian. Takut ke Perdana Menteri kita, takut ke Menteri kita, takut ke ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional kita. Kalau semua tak takut, biarlah kita ubahlah ini atas SPRM. Dan saya janji di sini, ahli parlimen pembangkang di sini, kami akan semua sokong, sokong pindaan kepada atas SPRM ini. Jadi saya harap kalau Perdana Menteri kita tak takut, Menteri kita tak takut, ahli parlimen barisan tak takut, biarlah kita bentangkan ini pindaan di parlimen supaya kita pada masa yang akan datang, sesiapa yang memiliki harta benda yang meluah gajinya, kita boleh minta dia memberi satu penjelasan. Terima kasih Dato' Speaker kerana memberi saya peluang untuk mengambil bahagian dalam perbahasan ini. Sekian sahaja, terima kasih. Ya, jam 2:30 nanti Setio akan mula bahas.